Jadi macam mana Encik Pak Ah, perasaan anda sempat-dapat main jumping steel? Saya rasa sungguh gembira lah. Gembira? Gembira lah. Lepas tu rasa macam sangat-sangat sikit lah. Sebab ada seronok lah. Memang happy lah kalau main dia. Kalau mula-mula tengok tu memang rasa biasa lah. Bila kita dah rasa seronok lah. Kan? Macam mana masa mula naik tu, rasa tu macam mana? Rasa macam... rasa nak patah kaki. Ya, aku tak boleh naik. Aku tak boleh nak imbang ni. Pelik lah. Macam rasa mana? Rasa macam tak ada kaki lah. Yeah. Tak ada kaki. Habis nak jalan tak boleh kan? Lepas tu bila dah boleh jalan tu, perasaan? Rasa apa? Sangat. Rasa nak lagi. Seronok lah benda ni kira. Memang seronok lah. Kena cuba. Kalau boleh.